Kita teruskan guys eh. Mantap eh, mantap kan. Paling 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 mantap lah orang kata. Macam itulah. GP tak relax. Sultan mah. Sultan GP je lah. Coin tak, tak sultan lah. Lah korang pun boleh kan dapat GP macam itu. Kalau korang dah dapat semua player yang korang nak kan. Korang just guna apa? GP tu untuk renew contract player je. Itu je. Kan? Wow. Siapa JMU? Pogba. Pogba, Pogba. Pogba seorang JMU, Mat. Baik dia pakai Barca. Barca ada di Ansu Fati, ada Messi, ada De Jong. Tiga orang Stegen. Empat orang, Mat. Empat orang, Mat. Tapi yang penting Mbappe lah. Mbappe penting lah guys. Kalau tak ada Mbappe ni susah lah bagi diorang. Tak tahulah. Mungkin dia akan baru guys. So dia squad dia rojak lah mungkin. Sebab saya pun pernah geng joki akaun rojak geng. Dia ada berapa orang je untuk team yang saya pilih tu. Gila gila. Okay geng, fokus jap. Okay, kau pergi buat touch pula. Kenapa nak passing bos? Laju lah sepati ni geng. Kalau tak spill legend dan main semua event boleh kompo GB betul? Baik eh MSK. Baik, baik, baik. Ish, saya nak. Ya Rasulullah. Ini mi jahat lah. Dah lah ada tiga endah mi jahat lah tu. Wih, main jahat siap dia ni. Duk tadi main tackle, dia manjang. Eh, geram pula aku tengok lawan macam ni. Otak dia, lepas tu advantage. Otak lah. Eh, geram betul orang macam ni kan. Advantage pula bagi lah. Banyak kali dah geng. Bukan satu dua mat kena. Ih geramnya orang sini lah. Ih geram betul, geram betul. Kenapa tak guna Robson man? Robson saya kurang sikit lah. Ih lepas tu mental lemah. Kalau saya dah banyak gol kan, confirm ni orang macam ini. Bukan main beria lagi main kan. Lepas tu mental lemah. Keluar buat nol lah apalah. Halo halo Revinda. Sahur bang awal lagi. Kasih aja orang macam ni. Itulah nampak. Nampak mental. Main bukan main lagi. Taker sana, taker sana sini. dah tu tak ada kena kad lah tu. Ref. Ref botak ni kang. Support lah. Ya Allah. Hai. Siapa ni? Maguire juga yang kau nak bagi kan? Hei, masih kah? Okey, baik.
Otak dia. Dia main apa, Mat? Geram betul dia orang macam inilah. Ada yang kena celebrate nanti, kang. Astaghfirullahalazim. Ini dah main macam gini lepas tu mental lemah, tak tahu lah. Tak tahu nak apa kan. Auto content, tak tahu lah. Macam mana nak auto content macam ni, geng? Hari ni macam banyak content saya dapat, geng. Cuma tu lah. Tak apa, tak apa. Kita try je. Oh, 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 oh. Lepas pula. Okay, nice. Aku yang tengok pun menyampah pun tackle macam itu masalah. Lepas tu tak kena cut. Konami dia pakai advantage dia tu. Saya kalau boleh nak biarkan bola tu. Masalah Konami dia tak ada setting untuk okay, nak advantage ke nak foul kan? Patut dia buatlah pilihan. Kita nak advantage ke nak foul kan? Ini tidak dia teruskan tidak. No. Kena lagi, Mat. Fall lah. Mana fall? Mana fall, nampak? Macam ke? mana fall? Mana fall? malah saya layan dia ni. Bepal lah saya, geng, macam ni. Gegar mahu macam ni. Nampak tu? Keeper dia pula naik. Mantap. Masih celebrate sekejap lah. Kalau aku dah take balik, Man. Kan saya tackle, saya kena cut masalahnya. Time dia tackle tak kena cut. Itu masalah Konami ni. Satgam. Geram je tengok. Dah banyak kali saya punya kena pernah kena tackle. Kena tackle lagi ya. Pak. Orang main kasar. Orang main kasar lepas tu mental lemah. Orang main long ball kalah hari tadi lemah juga. Apa lah masalahnya? Main long ball. Kita balas long ball koyak. Spammer lah tu. Pam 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 pam. Oh gila betul. Ni ha main tackle pula. Kita main clean. Lepas tu tak ada fall pula tu. Dapat pap main macam gini pula. Harapkan no je jengkau ni. Nak harapkan no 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 je manjang. Kenapa nak harapkan no je? Main kasar. Nak no pula. Parah parah parah. Dia ingat dia tackle tu, geng. Bola dia boleh intercept lah. Dia boleh intercept bola saya. Masalah kita dah boleh baca lah. Dia ni asyik main tackle je. So kita akan hold bola dulu lah. Okay, bila kita hold, okay, kita akan nampak dia akan tackle. Bila dia nampak dia tackle, baru kita passing kan tempat lain. Lepas tu kena pak koyak. Nak harapkan nul. Lepas tu kena nul memang sakit. Kalau Konami baik hati sangat tu, bang. Sampai saya spin ventures dapat 5 kali rush buat mantap. Sahur bang awal lagi ni. Saya sahur pukul 5. Satgam plus ketum. Itulah masalahnya. Lemah mental yang open. Itulah. Nampak alhamdulillah menang, guys, eh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Naik 3 pula tu. Kalah 20 tadi, geng. 20 lebih confirm. Lawan rating rendah. Rating rendah. Main jahat. Apa pula masalah kau ni?
pulang menapak laju dalam langkah yang melonjong. Yang menegur kabarku berpaling bukan sombong, titikku kini.